Seramai 509 orang pelajar sekolah menengah seluruh Perlis menjayakan program Transformasi Intelek Pelajar Perlis TRIPS bagi menghadapi Sijil Pelajaran Malaysia SPM. Program tersebut memberi tumpuan terhadap empat mata pelajaran STEM A iaitu Matematik Tambahan, Fizik, Kimia, Biologi dan dua mata pelajaran teras kritikal iaitu Matematik dan Sejarah. Menurut Pengerusi Pusat Kecemerlangan Pendidikan Faizuddin, Profesor Emeritus Datuk Dr. Kamarudin Hussein, program TRIPS adalah satu inisiatif bagi menyediakan pelajar menghadapi pemeriksaan SPM dengan yakin untuk mencapai kelulusan terbaik. Program ini juga berupaya membina kemahiran komunikasi dan kerjasama melalui sistem Mentor-Mentee.